buat julung kali, Ampang Super Bowl menganjurkan pertandingan bowling bersama pengamal media yang diadakan baru-baru ini di Berjaya Times Square. Ampang Super Bowl merupakan rangkaian terbesar bowling di Malaysia dan telah banyak menjadi venue utama kejohanan bowling tempatan dan antarabangsa. Penganjuran edisi pertama ini juga mendapat kerjasama daripada Kongres Tempin Bowling Malaysia, MTBC. Sebanyak 26 agensi pengamal media mengambil bahagian yang terdiri daripada 4 pemain dalam satu pasukan. Tujuan kita buat pertandingan hari ini adalah untuk memberi peluang kepada semua pihak media untuk beriadah bersama-sama dengan ahli media yang lain. Ini adalah satu platform lah untuk menunjukkan bakat masing-masing. Turut hadir menyaksikan kejohanan pada kali ini ialah dua pemain bowling remaja negara, iaitu Muhammad Hafiz Zainuddin dan Radin Nur Najwa. Pada saya tengok prestasi diorang semua ni, nampak semua boleh main, macam enjoy semua. Siapa tengok ada salah satu tim ni ada juga agaklah kuat. Berapa je tu? Banyaklah juga. Saya nak cakap lah, ada banyak agak lah. Saya rasa so far yes, macam kita we can see, macam memang nampak ada potential bowlers yang boleh main apa semua, tapi kita pun tahu kan diorang pun bukanlah yang serious bowlers and stuff and semua, so macam mungkin ada ups and downs diorang jugalah so far yang saya nampak. Tapi so far everybody is having a good time and stuff, so yeah. Keputusan penuh edisi pertama ini menyaksikan keunggulan pasukan daripada RTM baik punya apabila muncul juara berpasukan. Tempat kedua disandang pasukan utusan Malaysia, manakala pasukan Akbar Makal Osai meraih tempat ketiga. Dua lagi wakil RTM juga menduduki kelompok lima terbaik, iaitu pasukan RTM Sports Strike yang meraih tempat keempat dan RTM Harapan yang menghuni tempat kelima. RTM juga membulat hadiah bagi kategori pemain lelaki terbaik menerusi Azami Muhammad dan Rohana Buyung bagi kategori pemain wanita terbaik. Kepada pemenang, saya ucapkan tahniah. Saya harap semua sudah ada masa yang seronok bermain bowling bersama dengan Ampang Super Bowl, dan saya berharap kita jumpa lagi tahun depan sebab acara ini kita akan adakan setiap tahun. Sekalung tahniah buat Ampang Super Bowl yang menghargai bakat pengamal media dalam sukan bowling, dan jumpa lagi bagi edisi kedua pada 2019.